Panduan apabila terpisah daripada ibu bapa atau penjaga ketika di tempat awam. Pertama, tarik nafas dan bertenang. Kawal rasa takut dan elakkan daripada panik. Kedua, bergerak ke arah kawasan lebih terbuka agar lebih mudah kelihatan dan pastikan kawasan itu selamat. Ketiga, jika adik masih tidak menemui ibu bapa, cuba dapatkan bantuan daripada orang dewasa yang dipercayai, khususnya yang beruniform seperti polis dan pengawal keselamatan. Keempat, beritahu dengan jelas nama adik, nama ibu bapa atau lebih mudah jika adik mengingati nombor telefon ibu bapa. Kelima, tunggu di pondok pengawal atau di kaunter pertanyaan. Kemungkinan ibu bapa adik akan ke sana untuk melaporkan kehilangan adik. Dan yang terakhir, jika ibu bapa gagal dihubungi, pastikan adik diserahkan kepada polis untuk tindakan lanjut. Berikan kerjasama untuk memudahkan pihak polis menemukan keluarga adik semula.